Sementara itu, Malaysia merekodkan kes aktif COVID-19 tertinggi setakat ini dengan 14,751 pesakit masih dalam rawatan. Ia susulan pertambahan 1,295 kes baru berbanding 1,052 kes sembuh. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah memaklumkan 7 kematian baru dilaporkan selain 8 kluster baru dan 1 kluster diisytihar tamat. Berikut adalah data terkini COVID-19 diikuti kes positif harian mengikut negeri.